Jangan gitu terus, satu Eva yang pinter ganti yang lain, atuh. Masa gini lagi, guys? Assalamualaikum, kan gitu harusnya yang pinter. Assalamualaikum. Tuh, masa gini terus, guys? Pak Pau. Pak Pau. Terus, terus, terus. Wow, terus terus terus, wow, keren. Kemana dia? Pindah, guys. Wow, terus terus terus. Wow, keren. Assalamualaikum, Pak Pong. Terus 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 terus. Terus terus terus. Pak Ponya mana, Pak Popa? Pak Pau. Bosen. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Kacau, guys. Pak Pau, Pak Pau. Pak Pau, Pak Pau. Pak Pau, Pak Pau. Terus, terus. Pak Pau, Pak Pau. Terus, terus. Wow, keren. Wow. Wow, keren. Wow, keren. Pak Pau.